Assalamualaikum, salam sejahtera. Alhamdulillah. Hari ini saya amat rindukan isteri saya. Tak tahu kenapa rindu sangat. Jadi sebabkan kerinduan tu, saya rasa nak dating dengan wife saya. Anak-anak pun dah besar. Jadi saya nak dating dengan isteri saya berdua-duaan. Jadi saya beli new toy. Saya beli mainan baru cash. Alhamdulillah. Kita tunjuk helmet dulu. Jadi saya beli 2 biji helmet. Saya warna hitam, isteri saya warna putih. Jadi saya nak jalan-jalan dengan isteri saya tepi pantai, ronda-ronda, peluk-peluk, ya. Yeah? Romantik-romantik. Okay, new toys kita ikutkan. Saya nak beli motor yang paling best. Tapi ni kat Port Dickson. Port Dickson ni kampung lagi. Jadi mana-mana ada motor, saya sebat je lah. Tak kisahlah, janji isteri saya dengan saya boleh ride sama-sama, pergi minum, pergi breakfast, pergi pantai. Okay, jom. Yang ini, alright, kita ambil motor ni. Ni pun tinggal satu pun, eh. Last stop. Ni motor apa pun, saya pun first time tengok dengan Farid. Farid, tolong guide. Okay, Farid, sekali. Geng-geng-geng. Alright. Kita ambil. Lawa tak, Farid? Lawa. Jadi, saya beli motor ni. Saya datang kedai. Saya tak cakap banyak. Saya bayar cash. Saya beli. Saya nak ambil malam ni juga. Jadi, besok hari Sabtu, saya nak jalan-jalan dengan isteri saya. Nak pergi tepi pantai. Farid, eh? Okay. Jom, kita balik. Bagi bos ni siapkan dalam setengah jam. Nanti lepas setengah jam kita datang balik ambil motor. Boleh. Jadi perangai saya macam tu. Saya kalau nak beli apa-apa, saya nak time tu juga. Okey, kalau tak boleh, saya balik besok, saya tak fikir lagi dah. Alright Farid, kita balik dulu. Nanti kita tengok Farid lagi sekali, Farid. Oh, ngam tak tayar dia, Farid. Besar tayar dia. Besar dia, eh. Pas Farid dia punya apa? Absorber nama dia tu. Absorber. Mono dia. Wah, fuel injection. Warna putih hitam. Kenapa saya ambil warna putih hitam? Kenapa saya ambil warna putih hitam? Sebab ini je tinggal. Tak boleh pilih. Okey, ni motor banyak motor kat sini. Jadi okey. Dah setengah jam kita datang balik terbaik. Alhamdulillah. Isteri saya tak tahu kita prank dia, kita tipu dia ini. Ha, jom. Kita tengok. Ha? Ni duduk belakang, nampaklah bawa. Geng-geng, bos sana bos. Dia tengah basuh kat belakang. Ha? Tengah basuh. Jom. Motor basuh kat belakang. Jom. Okey. Ibunya. Ha, ni apa punya? Dapat. Okey, jom. Kita motor kita jom. Abang beli cash. Abang baru beli. Ayah punya buat. Ha? Ha. Wah. Ah, okey, ini banyak power punya motor. Dia mesti nombor 1 punya. Alhamdulillah. Okey. Dia jauh, Farid, jauh, Farid, tengok Farid. Farid, kita beli kat sini, motor sini. Okey, semua dah bayar dah. Oh, terbaik VSA. Apa maksud V ni, Farid? Very, very apa, Farid? Very humble. Tak. Abang humble ke? Very happy anniversary. Ya, bila mana tak jumpa. VSA tak jumpa. Oh, dengar bunyi. Minyak tak isi pun, bos. Jadi RON 97 ke RON 95? RON 95 boleh juga. Oh, tapi ni sekarang isi apa? 97. Ini mula-mula beli, boleh bawa berapa KMJ? Ini mula-mula beli, boleh bawa lagi tak? Sekarang mula-mula berarti kamu nyawa lagi dulu lah. Sekarang 80. Oh, 80-90 lah. Nanti bila boleh buat laju? Lebih 1 minggu lah. Satu ni buat laju. Oh, Farid. Cun-cun, Farid. Saya buat dating punya wife. Ini saya beli sebab saya buat dating punya wife, bos. Terbaiklah. Bos, boleh tak bagi saya free untuk lock kuncinya? Baik, ni motor simpan luar ni. Kita simpan dalam. Oh, nampak? Cantik, Farid. Lampu dia. Gila. Dari depan, Farid. Kita layak. Buka. Buka belakang. Eh? Signal, Farid.
Okey. Ni. Nama? Mam. Okey. Hilangkan sini depan lagi. Ni apa beri? Ha? Lampu. Lampu. Oh, tu matikan. Oh, ni matikan. Tu dia matikan. Ni? Start. Start. Ah, ngam. Usah dulu. Tunggu apa buat akak dulu. Nanti habis lepas tu baru start video. Bawa je handbag tu, bawa handbag tu. Farid, abang pergi makan dengan akak. Farid pergi hantar kereta dekat workshop. Lepas tu balik lah. Okay. Eh? Jom. Okay bos, thank you lah. Okay. Belum lagi tengok majalah tu. Ha? Masih. Okay, tak ada bayar apa-apa lagi kan? Tak. Okay, thank you. Nanti tunggu saya kau ambil gelang sama lotek. Oh, ambil gelang sama lotek. Nanti tunggu saya kau. Okay. Bos apa nama? Nama. Amin. Okey, bola. Okey, thank you. Betul. Dua abang, belum.